بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله اوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين ومسلمات ولله مودعن لِرَحْمَةِ الله سبحانه وتعالى في دلَم حديث عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان العبد اذا اخطا خطيئه نكتت في قلبه نكته سوداء فاذا هو نزع واستغفر وتاب سقل قلبه وان عاد زيد فيها حتى تعلو قلبه وهو الران الذي ذكر الله تعالى كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون أو كما قال حديث حسن رواية إمام الترمذي daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sabda Nabi sesungguhnya seorang hamba itu apabila dia buat satu satu dosa apabila dia buat satu salah Nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Allah titik dalam hati dia satu titik hitam. Kita semua ni satu dosa, satu kesalahan kita buat satu titik hitam. Tuhan bubuh dalam hati. Sekali kita kecikkan hati mak ayah kita satu titik sekali kita tinggal salat satu titik sekali kita buat tahana dekat anak bini satu titik sekali kita tersilap makan rasuah satu titik kata nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa naza apabila orang yang buat salah tu dia sedang dan dia stop. Wastaghfar wa Dia minta ampun kepada Allah, dia bertaubat kepada Allah. Ini normal tuan-tuan. Ini manusia, Allah memang buat manusia ni macam tu. Manusia ni iman dia yazid wa yanqus. Tekoh-tekoh iman dia meningkat, tekoh-tekoh iman dia berkurangan. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam kata la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Nabi kata orang yang berzina itu sewaktu dia berzina dia tidak beriman kepada Allah. Lepas dia berzina dia sedang dia rasa silap. Dia minta ampun kepada Allah iman mai balik dalam hati dia. Bukan kita sahaja, bahkan sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in dulu pun macam tu. Hanzalah pernah duduk dalam majlis Nabi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita pasal dosa, pasal akibat dosa nak masuk neraka, menangis Hanzalah ni. Menangis dia. Dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia menangis dia kata ya Rasulullah. Hanzalah seorang yang munafik. Dia kata. Nabi tanya dia pasal apa? Dia kata pasal dia. Dia kata aku bila berada di dalam majlis engkau. Dia kata aku rasa cukup beriman kepada Allah. Tapi bila aku balik ke rumah. Aku bersama dengan keluarga. Iman aku habis. Dia kata. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kalau manusia tidak begitu Allah akan jadikan makhluk lain yang buat dosa minta ampun kepada Allah. Maknanya nama kata manusia ni mesti ada kesilapan dia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu Nabi kata innal abda iza akhta khati'ah sesungguhnya seorang hamba itu apabila dia buat satu salah dia buat satu silap nukitat fi qalbihi nuktatun sauda Allah titik satu titik hitam di hati dia. Fa idza huwa apabila dia stop daripada buat salah itu wastaghara dia istighfar minta ampun kepada Allah wa taba dia bertaubat kepada Allah hati silap dia suqila qalbu Allah bersihkan balik hati dia Buat salah itu normal tetapi bertaubat itu yang Allah nak Bila dia bertaubat kepada Allah suqila qalbu Allah padam balik titik hitam itu. Allah bersihkan hati dia daripada titik hitam itu. Wa in ada kalau dia dia repeat lagi, dia buat lagi dosa yang dia buat tadi. Zidha fiha. Dia buat dosa, dia tidak bertaubat, dia buat dosa, dia tidak tidak minta ampun kepada Allah, dia buat lagi dosa. Dia buat lagi dosa itu. Zidha fiha. Bertambah titik hitam di hati dia hatta ta'lu wa qalb lah habis hitam hati dia muslimin dan muslimat ini rahmat ya Allah sekalian kata nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ar dan titik hitam itu memenuhi hati dia alladhi zakar Allah seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Muttaffifin ayat 14 Allah kata kalla bal rana di situ ada sakta kalla bal dia kena berhenti dua gerakan jari kalla bal rana ala bacaan sakta macam dalam yasin pun ada kalla bal ran pada qalubihim ma kanu yaksibun Allah Subhanahu wa ta'ala kata jangan begitu sekali kita tengok awal surah al ini itu Tuhan kata apa yang sehingga pada ayat 14 Tuhan kata kandah jangan begitu maksudnya Allah kata apa ayat sebelum tu Orang-orang yang tak beriman kepada Allah apabila dibacakan ayat Quran dekat dia, dia kata Quran ini asatirul awwalin. Dia kata Quran ini cerita dongeng. Orang yang tak beriman. Bila dibacakan Quran kepada dia, dia bukan kata dia tak percaya saja. Dia kata Quran itu asatirul awwalin. Ini cerita dongeng orang dulu-dulu, dia kata. Ini fairy tales. Quran ini ni cerita habuan nak bagi Lena tidur saja. Tuhan sebut di dalam ayat 14 surah Al-Mutaffifin, Tuhan kata, "Kalla, jangan kata macam tu. Jangan sekali-kali kamu kata Quran itu cerita dongeng. Bal ra'a ala qulubihim ma kanu yaksibun." Tapi perbuatan yang kamu buat tu menyebabkan hati kamu jadi hitam dan kotor. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ramai orang berani buat dosa. Pasal apa? Pasal tak berapa yakin dengan Quran dan hadis yang dia duk baca. Dia baca, bukan dia tak baca. Tak berapa yakin. Cerita pasal syurga, cerita pasal neraka, dia dengar. Bukan dia tak percaya, tapi tak berapa yakin. Kerana ketidakyakinan itulah maka manusia terus buat dosa. Dalam surah Al-Muttaffifin daripada ayat 1, Allah Subhanahu wa taala kata, "Wailun lil -mutaffifin. Celaka besar. Wail ni maksud dia celaka besar. Setengah pihak tafsirkan wail itu neraka wail. Satu nama neraka. Wailun celaka besar lil mutaffifin kepada orang yang menipu di dalam bisnes. Ayat ni turun spesifik nak ingatkan orang yang terlibat dalam berniaga. Wailun lil mutaffifin. Celaka besar orang-orang yang tipu dalam perniagaan. Alladzina idza ktalu 'alan nasi yastawfun. Orang yang apabila dia beli daripada orang, dia minta supaya timbang dan sukat itu dicukupkan. Kalau dia beli daripada orang, dia make sure timbang sekilo sekilo, tak mau kurang sikit pun. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi kalau dia timbang untuk orang, dia kecoh. Dia tipu. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi peringatan kepada orang yang terlibat dalam menipu. Jangan buat macam tu. Maknanya menipu dalam menaga ni salah besar. Bukan dalam menaga suka timbang saja, dalam apa bisnes sekalipun tipu itu salah besar. Ala yazunnu ulaika annahum mabu'uthun. Tuhan kata tidak akan depa tu tahu kata esok depa akan dibangkitkan di hari akhirat. Tuhan kata manusia yang duk, duk menipu, yang duk buat kerja, duk cheating ni, duk dia, dia tak ingat kan dia hidup dia akan mati, lepas mati dia akan dibangkitkan untuk cerita panjang. Saya lagi saya akan sebut. Manusia tak ingat kata hidup ini bukan hidup mati tutup cerita hidup ini very temporary, sementara aja. Mati baru nak start cerita panjang. Liyaumin azim. Tuhan kata bangkit esok untuk menghadapi satu satu hari yang sangat besar. Kita hidup, kita mati. Mati itu starting point. Mati itu starting point. Bukan berakhir segala-galanya. Tapi nak bermula satu episod panjang. Nabi kata, Innal qabra awalu manazilil akhirah. Sesungguhnya kubur itu adalah rumah pertama. Pintu gerbang pertama alam akhirat. Mati itu baru nak start cerita. Kita dah ingat mati ini sudah habis. Tutup cerita. No. Mati itu baru nak start cerita cerita yang lebih panjang daripada cerita dunia. Dibangunkan manusia ini li min azim untuk menghadapi satu hari yang besar. Besar apa? Hari yang besar huru haranya. Huru hara. Besar apa? Hari yang besar ketakutannya. Kalau atas dunia kita biasa melalui satu ketakutan, itu bukan bandingan dengan ketakutan akhirat. Besar apa? Besar kegeronannya, geron. Bermula seawal masuk kubur itu, cerita geron sudah bermula. Besar apa? Besar akibat yang akan menimpa manusia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Tuhan kata, "Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin." Tuhan kata hari di mana manusia ini akan disuruh berdiri di depan Allah, Tuhan Rabbul Alamin. Kena bangkit berdiri di depan Allah, duduk tunggu tak tahu apa nak jadi. Di mahsyar kaki berdiri di atas kaki. Kaki kita tak jijak tanah, kaki kita berdiri di atas kaki orang, kaki kita di orang berdiri di atas kaki kita. Dahsyatnya keadaan yang digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran dan yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis dia. Qal Tuhan kata, inna kitabal fujjar lafi sijjin. Tuhan kata jangan begitu. Maksudnya apa? Jangan menipu. Kamu duduk dalam apa bidang, kamu duduk dalam apa profession, kamu duduk dalam apa kerja pun, jangan menipu. Kanlah. Inna kitab al-fujjar lafi sijin. Sesungguhnya, rekod kriminal kita disimpan di satu tempat yang bernama sijin. Kita ada dua rekod, tuan-tuan. Kiraman katibin ladaihi raqibun atid. Pada manusia itu ada raqib dan ada atid. Tulis kebaikan dan tulis rekod kriminal. Yang rekod kriminal ini, rekod itu disimpan di satu tempat yang Allah panggil si jin. Sin jin yanun. Si jin. Apa makna si jin? si jin makna dia penjara makna dia bilik kebai so, kita baca hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kata ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir dunia hak kita duduk, duduk ni nabi kata kalau nak diumpamakan dunia ini sijnul mu'min dia penjara orang-orang yang beriman kita memilih untuk jadi orang Islam, kita memilih untuk jadi orang yang beriman, kita memilih untuk ubah akaun EPF kita daripada konvensional kepada syariah, kita memilih untuk jadi orang Islam yang beriman. Bila dia tahu, tengok-tengok dividen syariah dia sikit. Dividen hak, hak geng yang tak ambil cara Islam punya banyak. Jadi orang yang dah pindah daripada konvensional kepada syariah ni Buat tak puas hati. Dia tu nak suruh orang pindah pergi ke syariah apa. Korang dapat, geng tu dapat lebih. Pasal apa? Pasal Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Ad-dunya sijnul mu'min." Dunia ini penjara orang yang beriman. Penjara maksudnya apa? Kita very limited. Kita terhad. Kita tak boleh nak masuk melabur di semua kaunter. Kita hanya boleh labur di kaunter-kaunter yang patuh syariah sahaja. Dia ni dapat banyak pasal apa? Pasal dia rancak. Dia rancak. Dia boleh labur di Genting, dia boleh labur di Magnum, dia boleh labur di Spot Toto, dia boleh labur di Carlsberg. Dia boleh dapat income yang banyak. Tapi hak Islam ni nak tunggu Nestle prodang, nak tunggu kurang. Habis pasal apa? Pasal Nabi sudah habang. Nabi kata dunia sijnul mu'min. Dunia ini penjara orang yang beriman. Kita tanya nak buat. Cek-cek tengok. Oh tak boleh syubahat. Kita tanya nak buat. Cek-cek tengok. Oh haram. Tak boleh buat. Kita tanya. Tapi tak boleh buat. Pasal apa? Kita di penjara. Tapi kita susah di atas dunia. Di akhirat kita senang. InsyaAllah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Maka Allah sebut dalam ayat ni inna kitabal fujjar la sijjin. Jangan begitu, jangan menipu. Kerana apa? Kerana rekod kriminal manusia ini Allah simpan di satu tempat yang dipanggil sijin, dipanggil penjara, dipanggil bilik kebal. Simpan di situ, tak ada siapa boleh menyusup masuk, nak dipindah. pindah, nak tukar daripada kriminal bagi jadi pahala. Tak boleh. Allah simpan di tempat yang macam tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Wa ma adra kama si ini style uslub al-Quran. Dia sebut satu perkataan, dia tanya. Wa ma adra kama hang si tahu tak yang kata sijin itu apa? Dia tanya. Kitabun marqum. Sijin itu bilik kebal itu ialah satu tempat yang kitab-kitab kriminal kitab-kitab buat dosa ini ditaruh di situ. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Tuhan kata celaka besar. Hari ini, yakni hari akhirat esok, kepada orang-orang yang masih hidup di atas dunia dia mendustakan. Dia mendustakan. Dustakan apa? Tuhan kata allazina yukadzibuna biyaumid Dia mendustakan hari akhirat. Bila diceritakan kepada dia, kata kita lah ni baru dia ada level 3 kalau kita duk main game. Duk main game ni dia naik satu level, level 2, level 3, level 4, level tak tahu level berapa nak habis ni. Yang kata Roblox ni. Tak tahu nak pi level berapa. Kita hidup lah ni ni baru level 3. Mula dengan alam roh dia pergi kepada alam rahim. Rahim mak kita. Kita duduk dalam perut mak. Kita keluar alam dunia. Ni kita lah. Lepas ni alam kubur. Semua orang akan lalu benar ni. Bila tak tahu. Tak tahu bila. Last two weeks kawan classmate saya sekolah form 1 sampai form 5. Daripada irsyad sampai kolej Islam sama batch. Dia ya, orang cerita aku. Lah kun yang dia buat main-main. Dia orang cok tok pun, Lepas dah posting kerja, pi duduk di Sungai Siput. Settle down sana. Beli apa yang patut di sana dengan dusun terian dengan kelapa sawit apa dia jenis suka macam tu. Duduk sana. Dia ambil pencin awal. 58 pencin. Itu doelok Itu sihat. Dalam WhatsApp group. Duduk masuk posting sekali-sekala. Ceria dia satu orang baik, orang bagus. Tapi satu, satu kawan sudah post, dua minggu lepas, sahabat kita meninggal. Saya private dekat dia. Saya tak masuk dalam grup. Saya private dekat dia. Saya kata, berita kematian ni, better you double check. Kawan pakai doa inna lillahi. Tengok hidup lagi-lagi. Tak ke karut. Better double. You double check. Mesti dia sihat. Dia kata, Sahabat saya kata, no. Adik dia bagi tahu. You double check. Saya kata. You double check. Okey, okey, okey. Dalam pada tu, saya pun double check. Nombor dia tu ada dalam grup tu, saya call nombor tu. Tengok, perempuan angkat. Saya pun, Assalamualaikum. Tanya nama dia, adakah? Menangis. Dia punya anak yang angkat tu. Kata ayah baru meninggal dia kata Zuhur tadi. Terkejut tuan-tuan. Dok sehat. Zuhur tadi. Ayah sakit apa? Tak ada apa. Pagi tadi lepas dia pergi subuh balik dia, dia kata dekat mak rasa tak sedap badan. Macam tu ya pegang tengok tak demam tak apa dia kata rasa tak sedap badan tak apa lah rest lah kata Zuhur meninggal Allahu Akbar tuan -tuan. itu level 4 alam kubur kita tak tahu tuan, -tuan. saya tak tahu tuan-tuan tak tahu jiran-jiran kita tak tahu adik-adik kita tak tahu kita punya ending macam mana tak tahu nak mati tak gaduh sakit, tak disyaratkan sakit, nak mati tak disyaratkan tua, nak mati tak disyaratkan pencen, tak tak ada syarat. Syaratnya idza <tuk> jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Sampai dia punya time, tak ada awal, tak ada lewat. Satu second pun Tuhan tak bagi. Benda ni saja kalau kita ambil serius, kita fikir sudah cukup untuk menginsafkan kita. Kita tak tahu kita bila, kita tak tahu kita punya ending macam mana. Tengah duk lupa kat Tuhan ke, dia nak ambil kita. Kita tak tahu. Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah SWT. Level 4, alam kubur. Lepas itu tunggu, kiamat. Itu level 5. Bila nak kiamat, Allah saja yang tahu. Nuh hak daripada zaman Nabi Adam alaihi salam, hak mati daripada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 1400 tahun dah duduk dalam kubur. Nak bangkit bila tak tahu lagi. Kiamat baru mula cerita dia. Enam, level enam, hari kebangkitan. Yaumul Ba'af, dia panggil. Hari kebangkitan semula. Bila ditiupkan sangka kala, kiamat. Bila ditiup sangka kala kedua, bangkit. Dan kita tak tahu kita nak dikebumikan di mana. Tak tahu. Selama lama tak pernah pergi mana, duduk di kepala batih inilah lah. Mana pun tak pernah pergi. Tidak macam sehari itu teringat nak pergi manakah kah? Pergi meninggal di sana. Di mana dikebumikan, di situ bangkit. Naik level tujuh Padang Mahsyar Dia mula Dia duduk start dah Ini yang katakan Hari Azim Yang dikatakan hari besar Dia nak main ni semua cerita-cerita Nak bagi kita jadi takut Setakut-takutnya ni Dia start dah Kiamat cukup menakutkan Hari kebangkitan sangat menakutkan Padang Mahsyar sangat menggerunkan semua bangkit dalam keadaan tidak berpakaian. Hang tengok aku, aku tengok hang. Tak ada siapa malu kat siapa pada hari itu. Karena masing-masing duduk sibuk fikir apa nak jadi kat dia. Bila Nabi SAW cerita benda ni, Aisyah tanya Nabi. Aisyah, bila Nabi kata kita bangkit esok ni, tak ada pakaian. Aisyah tanya Nabi. Dia kata, Ya Rasulullah, tak ada pakaian. Dia kata, Nabi kata hari itu tak ada fikir malu lah. Hari tu fikir takut. tak tahu apa nak jadi. Dihimpunkan di Padang Masya. Level 8. Duk tunggu syafaat. Siapa yang nak bagi syafaat? Syafaat maksudnya pertolongan. Siapa nak tolong kita? Allah kah? Nabi kah? Mak kita kah? Ayah kita kah? Siapa ni nak bagi syafaat dekat kita? Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Level sembilan, hisap amalan. Baru nak hisap amalan kita. Level sepuluh, serah rekod amalan. Ini duduk satu, satu, satu ni, Allah yang tahu macam mana takutnya manusia pada hari itu. Kita dah baca banyak kali dah cerita macam mana orang yang nak terima rekod kanan ataupun kiri di luar daripada kontrol dia. Beyond dia punya kontrol. Dia tak boleh suka-suka sambar dengan tangan kanan. Allah tentukan kalau rekod dia elok tangan kananlah yang akan ambil tak elok tangan kiri yang akan ambil dia main level sebelah baru pi mizan baru pi timbang amalan dia pergi level dua belah dia pi kepada telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hawd telaga Nabi tak sampai syurga lagi tak sampai lagi baru sampai telaga Nabi dalam sebuah hadis riwayat daripada Asma binti Abi Bakar. Dia kata apa? Dia kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni 'ala al-hawd. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, aku orang pertama yang akan sampai di telaga aku. Nabi orang yang first kali sampai di telaga dia. Hatta anzura man yaridu alayya minkum Nabi kata bila sampai aku dapat tengok ni umat-umat aku hampa semua ni duk mai kat aku pakak duk mai wa sayukhudhu unasun duni tapi ada di kalangan anak mai ke telaga aku tu nabi kata tiba-tiba dihalang tak boleh pergi Tuan, tuan dia rasa dia orang Islam. Dia rasa dia mati sebagai seorang Muslim. Tiba-tiba di sana nampak Nabi, nampak telaga Nabi. Nak pi, dia malaikat tahan. You turn. Tak boleh pi. Nabi SAW tengok benda ni. Nabi bila tengok, Nabi SAW kata, Fa'akul, aku kata dekat Tuhan, Ya Rabbi, minni wa min ummati. Nabi bila tengok nampak kita duk main nak main dekat dia dekat telaga dia tiba-tiba malaikat tahan tak bagi main Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kata sayang kat kita ni dia nampak kita tak boleh main dan dan dia kata dekat Tuhan dia kata ya rabbi Tuhan dia kata itu umat aku fa yuqal ama sha'arta ma amilu ba'dak Tuhan kata dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, engkau tahukah sepeninggalan engkau apa dia buat? Engkau tahukah sepeninggalan engkau lepas engkau wafat apa dia ni buat? Apa Samsuri buat lepas engkau wafat? Tuhan tanya. Wallahi ma barihu ba'daka yarji'una ala aqabikum. Tuhan kata wallahi dia bersumpah dengan nama dia. Tuhan kata dia ni sepeninggalan engkau dia murtad. Walayyazubillah. Tuhan jangan buat pasal. Dia main cerita butterfly. Dia main cerita apa. Allahu Akbar. Menunjukkan. Sudah. Apa yang Nabi sebut seribu tahun dulu. Duk main lah. Pergi belarak seronok sama dengan agama lain. Pergi jadi jadi apa benda ni mengaji agama daripada peringkat kindergarten masuk pusat asuhan Islam masuk sekolah ada pendidikan Islam sampai menengah form 5 mengaji Islam tak reti benda fundamental benda basic benda tak reti apa nak jadi tapi Nabi SAW, dia duk ingat umat dia. Dia kata, Ya Rab, ummati. Dia kata, Ya Allah, itu umat aku. Tuhan kata, Wallahi, sepeninggalan engkau, dia murtad daripada agama Islam. Qal, kata rawi hadis ini, Fakana benu Abi Mulaikah Yaqul. Salah seorang daripada sahabat Nabi ini, bila dia dengar cerita macam tu, dia turis doa. Dia kata, Allahumma inna na'udzubik an narji'a ala aqabina Ya Allah ya Tuhan kami, aku minta berlindung kepadamu ya Allah, janganlah masuk kami dalam kalangan orang yang murtad. Au an nuftina an dinina, janganlah fitnah kami terhadap agama kami. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sahabat Nabi bila dengar cerita macam ni, takut Aku terus doa. Minta, Ya Allah, Ya Tuhanku. Janganlah aku dengan keluarga aku. Pergi jadi macam tu. Kita takut tak hari ini tuan-tuan? Kita takut dah anak kita duduk mengaji di England. Anak kita duduk mengaji di US. Anak kita duduk mengaji di Australia. Anak kita duduk mengaji di Mesir. Anak kita duduk mengaji di Jordan. Anak kita duduk mengaji di Morocco. Anak kita duduk mengaji di Indonesia. Anak kita duduk mengaji di Istanbul. Ada kita pernah takut dengan akidah mereka? Kita takut kadang dengan akidah? Kita tahu pergi hantar dia di airport, abang jaga diri nah, sampai kuala ya, kualayah. Pernahkah lama-lama sekali kuala abang semayang dah hari ini? Abang duduk di sana, abang ada duduk dengar dak ugama, apa kuliah-kuliah apa, abang duduk pergi dah. Pernahkah kita ambil itu sebagai satu benda penting? Kita hantar pergi segala keratan, ceramah-ceramah ugama dekat anak kita. Kita hantar, lebih tu esok kita cek balik. Abang dengar dah kemarin? Ustaz tu kata apa? Kalau kita tak dengar pun, kita hantar tu. Dia buka nak tunjuk kat ayah dia, kata dia buka je lah. Dia tak dengar. Esok cek balik. Abang dengar dah kemarin, Ustaz tu kata apa? Abang faham tak Ustaz tu kata? Menunjuk kata kita ambil berat, agama. Kita tak kisah benda ni. Sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in Bila dengar Nabi cerita macam ni Dan dan doa Allahumma inna na'udhu bi Ya Allah Minta berlindung daripada jadi macam tu An-narji'a ala aqabina Sehingga kami ni jadi sampai murtad Sampai tinggal agama Minta jauh daripada benda ni An-nuftina ala dinina Janganlah sampai kami difitnah Dengan agama kami ni Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian demikian para sahabat nabi ambil berat tentang apa yang dipesan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tuhan kata apa allazina yukazzibuna biyaumiddin orang-orang yang berdusta ini adalah orang yang dia tak percaya dia tak percaya dengan cerita hari kiamat dia tak percaya hak kita dok habaq ni dok ada berapa peringkat tadi ni sampai peringkat 10 sudah rekod peringkat 11 nizan peringkat 12 sampai kepada telaga nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak ambil kisah. Baru pi level 13 baru sampai sirat. Yang dikatakan sirat titi yang dibentangkan di atas neraka. Daripada tebing balik ni sampai tebing balik ni di bawah itu neraka. Semua manusia tanpa kecuali kena lintas. Semua manusia, tanpa kecuali, kena lintas. Sekali lagi kita akan baca hadis cerita pasal serak. Allah buat satu titi, yang titi itu Allah kata titi yang menggelincirkan. Senang-senang boleh tergelincir jatuh. Senang-senang. Tapi ada orang yang Allah subhanahu wa ta'ala bagi dekat dia, dia lintas titi itu. Seberang nipis, seberang sana, satu kelip mata sudah sampai sana. Ada yang sepantas kilat. Ada yang sepantas kuda yang terpilih. Ada yang sepantas penunggang kuda yang cekap. Ada yang sepantas orang berlari 100 meter. Ada dan ada yang mengesot menyeret nak pergi balik sana. Dan ada yang berjaya sampai dalam keadaan elok segar bugar. Ada yang berjaya sampai tapi daging badan terkopok sana sini. Kerana di kiri kanan sirat itu, Allah sediakan kalalib. Nabi kata, kalalib. Pencangkok. Kita duduk lintah pilih, dia duduk cakok. Dia duduk cakok. Ada yang sampai ke seberang sana. Tapi, rabak badannya. Muslimin dan muslimat ini rahmatullah. Cerita-cerita ni lah. Golongan Al-Mukazibun tak percaya. Ni hak kita ni, ini, ini sumber dia daripada Al-Quran, daripada hadis-hadis Nabi yang sahih. Tapi ada orang dengar dia tak percaya. Dia kata apalah ini semua cerita dongeng asatirul As awalin. Ini cerita dongeng orang dulu kala. Apa depa ni? Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Tuhan kata dan tidaklah orang yang tak percaya benda ni melainkan depan ni mu'tad. Mu'tad maksudnya degil. Saja degil tak mau percaya. Athim dan orang yang sangat berdosa. Iza tutla alaihi ayatuna apabila dibacakan kepada depa ayat-ayat Quran ini qala asatirul awwalin. Depa ini semua cerita merepek. Tak payah percaya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sehinggalah ayat 14 hak keluar dalam hadis tadi dia kata bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Pasal apa jadi macam tu? Pasal manusia ni sendiri. Dia sendiri membiarkan diri dia, hati dia dipenuhi dengan titik-titik hitam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. نعم. حديث روايه على انس بن مالك رضي الله عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بانعم اهل الدنيا من اهل النار يوم القيامه فيصبغ في النار صبغه ثم يقال يا ابن ادم هل رايت خيرا قط هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا رب ويؤتى باشد الناس بؤسا في الدنيا من اهل الجنه فيصبغ صبغه في الجنه فيقال له يا ابن ادم هل رايت بؤسا قط هل مر بك شده قط fayaqul la wallahi ya rab ma marra bi bu'sun qat wa la ra'aytu shiddatun qat shiddatan qat atau kama qala hadis riwayat imam muslim Allah nak cerita yang kata syurga dengan neraka ni ekstrim ekstrim Nabi kata diambil satu orang yang dia ni nak kena masuk neraka Tapi dia ni Masa hidup di atas dunia dulu Orang paling kaya Atas dunia dulu Dia orang paling kaya Senang lenang Duduk dalam kemewahan Mati Masuk neraka Fayus baru finnari sabrah Malaikat ambil dia Pergi dia dalam neraka sekali Angkat warna Pergi dia Dia tak pergi kenal lagi Segala lipan bara, ulang Segala rantai besi Semua tak kenal lagi Saja pergi celup dia dalam neraka Angkat keluar Suma yuqal Kemudian ditanya dia Ya bena Adam Hal ra'aita khairan qat Tanya dia ni Eh Hang pernah ke tengok kesenangan? Tanya dia. Hal marra bika naimun qat. Hang pernah ke rasa senang? Pernah tengok ke, pernah rasa ke senang? Dia di hati dunia dulu orang paling senang, orang mewah. Sekali celup dalam neraka angkat naik, tanya dia, hang pernah ke tengok kesenangan? Hang pernah ke rasa senang? Fa yaqul La wallahi ya Rab. Dia kata, ya demi Allah. Saya tak pernah tengok kesenangan. Apatah lagi nak rasa kesenangan. Saya tak pernah. Saya tak tahu apa itu senang. Yang saya tahu susah. Pasal dia kena celup dan neraka sekali. Hadis ni nak abang dekat kita apa dia? Neraka ni, dia boleh iris. Dia boleh delete semua ingatan kita tentang keseronokan. Sekali celup saja. Lupa habis kesenangan wa yu'ta bi ashadin nasibu san fid dunya min ahli jannah lepas tu dia ambil pula satu orang yang di atas dunia dulu susah miskin hidup melarat ni geng ni ni, EPF tinggal 10 ringgit ni susah susah tinggal 10 ringgit dia minta nak bawa keluar lagi Bawa keluar apa tinggal tu 10 ringgit tak boleh bawa keluar dah duit buku 10 ringgit tu Susah dia di hati dunia ni susah sampai dia terlupa ke tinggal 10 ringgit. Dia duduk minta nak keluar lagi. Di hari akhirat esok, dia ni jadi ahli syurga. Allah suruh malaikat pergi celup dia dalam syurga sekali. Celup saja. Belum makan lagi buah-buah syurga. Belum menikmati lagi bunyi-bunyian dalam syurga. Belum lagi. Celup sekali saja dalam syurga, bawa keluar. Ditanya kepada dia ni, Ya bena Adam, hal ra'aita bu'san qat? Hang pernah ke tengok kesusahan? Hal marra bika shiddatun qat? Hang pernah ke rasa susah buang sekali? Fa yaqul la wallahi ya rab. Dia kata demi Allah aku tak pernah susah. Aku senang, senang, aku senang. Dia lupa 10 orang dalam itu dia lupa tuan-tuan. Satu celup dia dalam syurga. Lupa segala kesusahan. Hadis itu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nak bagi dekat kita apa dia? Syurga dengan neraka ni ekstrim. Neraka ni ekstrim azab. Kena lupa habis segala nikmat. Syurga ni ekstrim nikmat. Kena lupa habis segala susah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah s.w.t. Jangan main-main dengan apa yang Allah cerita dalam Quran dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi satu, kita tak boleh lari daripada kena dhamma dia panggil. Kena himpit dalam kubur. Tak boleh lari. Tak boleh lari. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Ibni Umar radhiyallahu anhu kata dia an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi hadzal ladzi taharraka lahu al wa futihat lahu abwabu sama wa syahidahu sab'una alfan minal malaikah laqad dhumma dhamma summa furrija anhu atau kama kal hadis sahih riwayat an-nasai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata ini orang Nih, Nabi menghadiri satu pengkebumian satu orang sahabat yang bernama Sa'ad bin Mu'az. Kita tak rajin dengar. Sa'ad bin Mu'az. Tak rajin dengar. Sa'ad bin Abi Waqas, kita selalu dengar. Okay. Sa'ad bin Mu'az, kita tak rajin dengar. Macam kuliah kita haklas itu, cerita pasal satu orang sahabat. Nabi duduk dengan sahabat-sahabat lain, Nabi kita sehari, kot pintu tu akan masuk satu orang ahli syurga. Ingat dia? Ya? So, Esok main. Nabi kata agak, saya lagi nanti masuk pintu tu, seorang ahli Syekh ni juga masuk. Lusa, dia juga. Dia siapa? Dia bukan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dia bukan Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Dia bukan Sayyidina Osman bin Affan. Dia bukan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dia bukan Abdul Rahman bin Auf. Dia bukan sahabat-sahabat Nabi yang besar-besar, yang nama-nama hebat ni bukan. Dia satu nobody. Dia Mr. Nobody. Dia satu personality yang tersembunyi. Tiba-tiba Nabi sebut. Sahabat excited. Rasa impressed. Rasa nak tahu apa amalan dia ni. Apa istimewa dia ni. Muslimin dan muslimah ini rahmat Allah s.w.t. Hari ni pula kita tengok apa dia? Sa'ad bin Mu'az. Hari dia mati. Nabi hadiri pengkebumian dia. Dia letak mayat dia masuk dalam liang. Nabi kata. Nabi kata, Hada alladhi taharraka lahul arsh. Nabi kata ni. Sa'ad bin Mu'az ini, kematian dia menyebabkan arash bergerak. Tuan-tuan, ini dahsyat. Siapa dia ni? Kematian dia Arash Allah itu bergegak Baca syarah hadis Apa maksud ni Arash bergegak ni? Oh Malaikat seronok nak sambut roh dia naik ke langit Malaikat ni ahlus sama Malaikat ni dipanggil penduduk langit Malaikat diantara kerja dia apa dia? Memikul Arash Seronoknya malaikat dengar kata Sa'ad bin Mu'az mati, mana ni saat lagi roh dia akan diangkat naik ni, malaikat seronok tu bergegar arash. Kata di dalam syarah hadisnya begitu. Wa futihat lahu abwaabu sama Tidak cukup kematian dia itu menggegarkan arash kerana malaikat semua seronok tidak cukup dengan itu nabi kata wa futihat lahu abwaabu sama langit tujuh lapis buka pintu semua tunggu roh dia nak naik Allahu akbar tuan-tuan hadis ini hadis sahih riwayat an-nasai tuan-tuan wa shaydahu 70000 min al malaikah dan ada 70 ribu malaikat. Welcome dia. Dahsyat ni. Siapa dia Sa'ad bin Mu'az ni? Dia mati. Mayat dia masuk dalam liang. Saja Nabi sebut. Nabi kata ni Tawan kita ni. Ampat tahu dah aku nak abang. Allah bagi tahu dekat aku. Dia mati hari ini. Aras Allah bergerak. Bergegar. Pintu langit tujuh-tujuh buka. Duk tunggu roh dia naik. 70 ribu malaikat line up nak welcome dia. Laqad dhumma dhamma Nabi kata, sekarang dia sedang dihimpit oleh kubur. Allahu Akbar. Tuan-tuan. Satu sahabat Nabi yang begitu punya hebat. Tiba-tiba Nabi s.a.w. kata, laqad dhumma dhamma dia ni sedang dihimpit dalam kubur. Contohlah hadis lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita orang yang masuk kubur ni kena himpit hatta takhtalifa adla'u nabi kata. Dzur'un ni tulang rusuk ni. Takhtalif. Yang kata himpit kubur ni bila dia himpit ni tulang rusuk ni dia boleh jadi macam tu. Sakit tuan-tuan. Sa'ad bin Mu'az Manusia hebat Yang begitu istimewa Yang disebut kata dia ni mati aras bergegar Tujuh pintu langit terbuka Malaikat tujuh puluh ribu nak sambut roh dia naik Pun kena himpit Summa furrija anhu Nabi kata tapi dia kena sekali saja himpit Zab sekali saja Furija anhu Release That's it. untuk dia. Allahu Akbar tuan-tuan. Inilah yang Quran sebut tadi. Ini cerita apa? Cerita besar. Ini bukan cerita main-main. Ini cerita yang menakutkan. Tuan-tuan, saya tak tahu. Tuan-tuan tak tahu. Siapa pun dalam dunia ini tak tahu. Kita nak kenal macam mana. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan hadis lain diwaih pada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kata dia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la abdu salih. Ni hadis lain. Bila letak aja mayat Sa'ad bin Mu'az, Nabi kata, la hadzal abdu salih. Nabi kata ini orang salih. Tuan mau apa lagi tuan-tuan? Nabi endorse. Nabi kata ini orang salih. Nabi kata maknanya confirm dia salih. Nabi kata la hadzal abdu Nabi kata ini orang saleh allazi taharaka lahu arsh Yang kematian dia menyebabkan bergegar arash. wa futihat lahu abwabus sama. Pintu-pintu langit semua terbuka. Syudida alayhi tapi dia di di dia di di dalam kubur dia. Fafarrajallahu anhu Allah rilis Dan itulah sekali dia kena Muslimin dan Muslimah ini rahmati Allah sekalian Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Sa'd yawma mata wa huwa itu kata-kata Nabi kepada Sa'ad bin Mu'az ketika dia dikebumikan Nabi kata masa dia dikebumikan Allahu akbar tuan-tuan siapa dia Sa'ad bin Mu'az ini dia orang Madinah. Dia orang Madinah. Daripada suku Aus. Kan dia ada Aus, dia ada Khazraj. Dia daripada suku Aus. Daripada Bani Al-Ashhal. Nama Bani dia Bani Al-Ashhal. Sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Nabi lepas pergi dulu. Kita baca kuliah lah dulu. Mus'ad bin Umair. Lupa lah. Buat-buat bergerak mulut ni lah. Tak apa-apa. Tak apa. kan? <guluh> Sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Nabi lepas pi, dia punya orang kanan dia, orang kepercayaan dia dulu. pi untuk terang Islam dulu. Kepada penduduk Yasrib. Masa tu Madinah belum nama Madinah. Nama Yasrib. Dia hantar Mus'ab bin Umair. Kuliah kita hal lepas. Siapa dia Mus'ab ni? Kita cerita sikit hari ni. Siapa dia? Anak orang kaya Mekah. Anak orang kaya Mekah. Kaya sungguh mak dia ni. Macam-macam riwayat main cerita kekayaan mak dia ni. Ada yang kata satu pertiga kekayaan yang ada di Mekah tu mak dia punya. Hebat ni yang kata mak Mus'ab ni. Dan Mus'ab anak tu ngeh. Memang dia yang akan mewarisi semua hak mak dia ni. Tapi dia pilih untuk ikut Nabi. Mak dia marah. Hijrah pergi ke Madinah. Nabi suruh pergi dulu untuk nak ajak orang tentang Islam. Akhirnya mati dia ni apa. Tak apa. Nak kapan pun tak cukup kain. Dia tak kalut dengan dunia ni. Dia dulu nampak akhirat esok dia nak. Mus'ab bin Umay. Bila Nabi SAW hantar Mus'ab bin Umay pergi ke Yathrib, pergi ke Madinah. Di Madinah pada masa tu, Sa'ad bin Mu'az yang kita cerita mati bergega aras ni, dia belum Islam. Dan dia orang besar. Di Madinah. Dia ketua Bani Ash'al. Dia ketua. Jadi dia ni buat apa? Dia duk monitor. Orang duk main habang kata ni kata ada orang luar main ni. Dia kata main duk bawa ajaran baru. Main dalam kawasan kita. So Sa'ad bin Mu'az. Dia sebagai ketua kaum. Dia hantar satu. Orang kanan dia. Hang pisat tengok. Siapa dia ada ni? Dia perlu usah tengok. Rupanya yang duk escort Sa'ad bin ini Mus'ab bin Umay di Madinah ni rupanya sepupu kepada Sa'ad bin Wah tak ingat dah baru sebut Sa'ad bin wah, tak ingat dah sepupu dia sendiri rupanya dah masuk Islam pi duk bawa Mus'ab pi duk berdakwah ni Umay habaq balik dekat dia dia kata bos sepupu bos orang kuat dia oh dia kata ya ke ya As'ad bin Zurarah nama sepupu dia. As'ad bin Zurarah yang duk ikut Mus'ab ni. Tak apa dia kata. Dia hantar orang kanan dia bernama Usaid. Kata Usaid hampir jumpa dia ni. Pitanya dia dia mau apa? Ni, Sa'ad bin Mu'az ni sebelum masuk Islam. Hang pi jumpa dia, pi tanya, pijumpa... tuan-tuan, kita belum baca kitab ni. Kenapa? Abang lagi kata, eh dia ni lupa, dia ingat ceramah apa ni sepuh Syaban ke apa Ini intro tak habis. Okey. Hampir tanya saya dia mau apa? Dia nak mai cari apa dalam kampung kita. Orang kanan dia yang nama Usaid bin Khudair ni pi. Sampai di depan, bawa tombak pi, bawa tombak pi. Jawab tak kena, memang dia cacat. Pi. Sampai depan, Mus'ab bin Umair. Dia tanya Mus'ab. Kamu siapa? Kamu mau apa di sini? Usaha kita kalau boleh duduk sana, saya boleh terang. Okey, tak apa. Dia duduk. Mus'ab ni yang kita habaq dalam kuliah last hari tu, dia ni gigi dia jarang. Bila dia bercakap, nampak kebijaksanaan keluar di celah-celah gigi dia. Ini Mus'ab bin Umair. Nabi pilih tak silap orang. Mus'ab start explain pasal Islam. Dia kata saya mai daripada Mekah. Kami orang Islam, kami ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cakap, cakap elok-elok, elok Orang kanan Sa'ad bin Mu'az yang bernama Usaid. Dia dengar. Daripada awal sampai habis Mus'ab terang dekat dia. Terus dia kata dekat Mus'ab. Dia kata, kalau saya nak masuk Islam macam mana? Terus. Terus macam tu. Satu sesi saja Satu sesi saja jumpa Mus'ab bagi sekali penerangan saja Terus dia kata kalau aku nak masuk Islam macam mana Dia berkata tak ada susah apa Mandi, bersihkan diri Pakai pakaian yang bersih Saat kami bagi syahadah Lepas itu sembahyang dua reka Okey Dia kata masuk Islam Lepas masuk Islam Dia balik pergi di dekat Sa'ad bin Muaz Dia ada dengan geng Bani Ash'al Dia ni balik pergi Sa'ad bin Mu'az bila tengok dia ni duduk daripada jauh eh dia kata dia ni nampak lain macam nampak lah selalu suar kaki ayat ini ya, ya, semua satu main nampak cutting pun dah jadi lain macam dia kata apa berita yang bawa Usaid kata apa Okey. aku dah jumpa nama dia Mus'ab bin Umair Lepas ni ikut Muhammad di Madinah bos cerita macam ni saya ada masuk Islam oh cik dia kata aku hantar hang pi hang pun pi ikut juga apa tak boleh pakai dia sendiri pi Sa'ad bin ini cerita ni cerita kawan hak mati haras bergegak ni dia sendiri pi tombak bawa juga pi dia dok mai tu sepupu dia As'ad bin Zurarah kata dekat Mus'ab dia kata ini sepupu aku aku kenal dia yang ni dia kata kalau hang boleh terang dekat dia macam hang terang dekat Usaid tadi ni bukan dia masuk Islam. Satu Bani Ashal akan masuk Islam. Dia ni ni very powerful. Dia kata A eh, A, eh. dia kata B B. Orang percaya dia, orang akan ikut dia. Tak apa, Usaid kata tak apa. Sampai. Macam tadi juga, Usaid kata duduk, saya boleh terang semua apa yang kalau boleh terima, alhamdulillah. Kalau tak boleh, saya minta diri saya balik ke Mekah very gentleman bila terang-terang-terang jadi usai juga dia pun dia kata kalau saya nak masuk Islam lagu mana dia ni kata tak apa mandi pakai bagi bersih apa semua cantik saya lagi main kita bagi asyhadu an la ilaha illallah semua yang doakan okey dia dah masuk Islam Sa'ad bin Mu'az balik dekat kaum dia, dia pandai pula tengok air Ini, ini seorang lagi nampak. Dia kata, aku tak mau cakap banyak. Dia kata, kalau hampa percaya aku, hampa ikut aku. Kita masuk Islam. Menaruh pakai asyhadu alla ilaha illallah. Satu bani asyal. Tanpa kecuali seorang pun. Semua masuk Islam. Baik laki-laki, baik perempuan. Itu jasa dia. Lepas itu, main perang badar, dia join. Main perang Uhud, dia join. Main perang khandak, perang yang ketiga. Berlaku pada tahun 5 hijrah. Main perang khandak, dia jadi cerita di situ. Dia kena panah di tangan dia. Dalam hadis kata betul-betul kena orat. Orat darah. Orat besar dia. Bila kena, tak tak boleh nak stop bleeding. Tak boleh nak stop bleeding. Nabi cuba rawat luka dia. Nabi cuba rawat dengan menggunakan besi panah. Dulu, cerita besi panah ni dia panggil kai. Al-kai. Al-iklam kapya. Al Al-kai. Berubat pakai besi panah dia panaskan besi, dia pak di tempat sakit tu. Cerita pengubatan besi panas ni ada dalam beberapa hadis. Satu hadis kata Nabi buat. Nabi rawat orang dengan kaedah Al-Qai, besi panas. Satu hadis kata, Nabi kata kalau hampa boleh elak daripada guna pengubatan besi panas, itu lebih baik. Satu hadis pula, Nabi melarang berubat dengan besi panas. Dia ada tiga hadis. So, ulama ambil kesimpulan kata apa? Tersah berubat dengan besi panas. Tapi ada hadis kata Nabi guna cara tu untuk merawat. Di antaranya Sa'ad bin Mu'az. Nabi guna tombak yang dipanaskan letak di tempat luka dia. Elok sat saja. Lepas tu bengkak. Dalam hadis serta hadis yang sahih. Bengkak. Lepas tu jadi lagi. Dalam keadaan tu, dalam keadaan luka dia duk jadi makin membengkak apa semua. Dia pergi jadi hakim membicarakan geng Yahudi Bani Quraizah yang mengkhianati Nabi dalam perang khandak. Bani Quraizah dah janji akan pertahankan Madinah dan pertahankan Nabi. Bila Quraish main serang daripada arah utara, Nabi pergi bertahan di sana, Salman Al-Farisi suruh buat parit, jangan bagi mereka boleh masuk. Bani Quraizah ni tiba-tiba belot, mereka nak attack Nabi ke belakang. Berita ni dapat tahu dekat Nabi. Nabi dandan tarik pasukan dia, pi blok depan ni pula dia menyusahkan Nabi. Bila habis perang khandak, Nabi kata mereka ini mesti dibicarakan. Ini pengkhianat. Ini pengkhianat. Mereka mesti dibicarakan. Bila nak bicara mereka, mereka minta kami mau yang membicarakan kami ini ialah Sa'ad bin Mu'az. Kami mau dia yang bicarakan kami. Mesti kami ada percaya dekat dia. Dia membicarakan kisah Yahudi ini dan dia jatuhkan hukum mati dekat lelaki-lelaki ini. Bila dia jatuhkan hukum macam tu, Nabi kata Allahu Akbar hang jatuhkan hukum diperkenankan oleh Allah. Hukuman itu mai daripada langit ketujuh. Nabi kata begitu. Sa'ad bin Mu'az. Lepas dia habis jatuh hukum kepada keadaan sakit dia makin teruk, akhirnya dia mati bersebab musabakkan kepada cedera yang kena di lengan dia tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sa'ad bin Mu'az ini mati bergegar aras terbuka pintu langit dan dia ni satu orang yang sangat istimewa. Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah SWT. Dah mati dia. Nabi masih tak boleh lupa dekat dia lagi. Nabi masih tak boleh nak lupa dekat dia lagi. Satu hari orang main bagi hadiah jubah. Yang dibuat daripada sutra kepada Nabi. Nabi tak boleh pakai. Sebab sutra pengharaman laki-laki pakai sutra sudah turun pada masa itu. Tapi Nabi panggil sahabat main tengok betapa cantiknya jubah sutra ni. Sahabat Pakat Mir pegang pakat dua kata cantik. Nabi kata apa? Nabi kata, hampa nampak jubah sutera ni cantik, lebih cantik sapu tangan Sa'ad bin Mu'az di dalam syurga. Nabi kata begitu. Nabi cari lupa link kat dia. Nabi kata, hampa kata ni jubah ni cantik. No. Lagi cantik sapu tangan Sa'ad bin Mu'az di dalam syurga. Ulama hadis kata apa? Itu endorsement daripada Nabi. Dia memang nama ada dalam syurga lah mai lagi satu pula cerita apa ketika mayat dia ni cerita mayat dia diusung waktu nak pergi dikebumikan dibawa mayat dia nak pergi ke bumi di antara orang yang terlibat mengangkat mayat dia tu ada orang-orang munafik munafik ni orang tak kena nampak dia macam beriman tapi sebenarnya munafik ada di kalangan hadirin diusung mayat Sa'ibil Mu ini munafik bila dia usung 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 kata apa qala al munafiqun ma akhaffa Orang oh, munafik ni. Terkeluar di mulut. Dia kata apa? Eh, awak ringan sangat mayat dia ni. Ma janazata. Eh, ringan mayat dia ni. Pasal apa? Cakap munafik ini orang pergi bagi tahu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Innal malaikah kana tahmilu. Nabi kata malaikat tolong bawa jenazah itu, tolong usung. That's why hangpa rasa ringan. Kerana malaikat doa dah kut celah-celah tu tolong usung jenazah dia. Subhanallah tuan-tuan. Cerita Sa'ad bin Mu'az ini sangat dahsyat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati. Allah yang kita nak beritahunya apa? Macam tu punya hebat Sa'ad bin Mu'az. Kena juga dengan himpik kubur. Sapalah kita. Sapalah kita ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi cerita dia apa? Sekali garap dengan 14 hari lagi nak usah. 14 hari lagi nak puasa Ramadhan ni satu bulan bonus Tuhan bagi kat kita Tuhan akan bagi pengampunan kepada orang-orang yang memanfaatkan Ramadhan ini kita dah baca dah cerita tadi ni macam mana orang yang berdosa di titik satu titik hitam bila titik hitam penuh dia akan jadi orang yang mendustakan ayat Quran semua kita dah baca kita dah baca dah cerita macam mana sahabat Nabi Sa'ad bin Mu'az jadi satu orang yang hebat Kita tak boleh pergi sampai level Sa'ad bin Muaz Kita boleh bagi Korang dosa kita Kita boleh bagi naik darjat untuk senang masuk syurga Pun dah cukup Bila masa kita nak buat ni? Ramadhan ni Ramadhan ni tuan-tuan Satu kita kena jaga apa? Taraweh jangan miss 30 hari Kalaulah 30 hari Malam Ramadhan 30 malam Taraweh jangan miss tak boleh buat masjid Buat di surau Tak boleh buat di surau Buat di rumah Jangan miss Taraweh walau satu malam Jangan miss sahur Kerana pada sahur itu Ada barakah Nabi kata Jangan miss Jangan miss tahajud Ketika bangkit bersahur Bangkit pergi awal sikit doarkan saja Tahajud Allahu Akbar Tahajud doarkan. Lepas itu turun pergi Makan apa sikit Cukup tunggu subuh Jangan Jangan miss benda-benda ni semua Pasal apa? Kita kesuntukkan masa Kita kesuntukkan masa Dan kita tak tahu Bila time kita Tak mahu dah duk ta tanam azam Duk berjanji, tak mahu dah Orang putih kata apa? Dia kata efforts Better than promises Duk promise Duk janji, duk berazam ni semua merepek Put an effort Letak satu, satu usaha Tak mahu dah duk merepek janji Orang kata apa? Lepas kata azam tahun baru ni Ataupun azam nak beramal bulan Ramadhan ni Umpama sampan Lepas kata Umpama sampan Macam parau Sampan Pasal apa? Biasanya ke laut Lepas kata Oh ni pandai betul ni Lepas kata azam tahun baru Dengan azam nak beribadat bulan Ramadhan ni Semua umpama sampan Kita bagi, bagi hidup pecah Biasanya ke laut Tak jadi So, kali ni kita nak kena letak effort. Kena ada satu usaha nak buat. Tak mahu dah ada janji-janji. Tak mahu janji apa, tapi buat. Daripada janji, tak buat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi, Ramadan 14 hari lagi, kita pun dah tak sabar tunggu. Masuk saja jaga. Di antaranya apa Hadis riwayat daripada Ali bin Abi Talib. radhiyallahu anhu. Dia kata, Qala Nabi SAW. Inna fil jannah غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها فقام الأعرابي فقال لمن هي يا رسول الله قال لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى لله بالليل والناس نيام أو كما قال Hadis Hasan riwayat At-Tirmizi. Sayyidina Ali kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata dalam syurga dia ada bilik. Dia ada ghuraf, dia ada bilik-bilik. Kan? Ni hotel ni buka lah. Apa resort? Bertam resort. Kalau tak ada bilik, buka kat pintu boleh terjun dalam kolam tu. Allahu akbar. Kita eh, dengar-dengar tanya lah semalam berbarik. Tanya tu, semalam berbarik. Ini bukan bilik Bertam Rizal. Ini bilik syurga tuan-tuan. Ini bilik syurga lagi dahsyat daripada Bertam Rizal. Lagi dahsyat daripada Hard Hot Rock Hotel Penang. Buka buka pintu, dah terus masuk dalam kolam. Yang ni lagi dahsyat. Sesungguhnya bagi syurga itu hurafan. Ada bilik-bilik. Turo -bilik. zuhuruha min butuniha wa min zuhuriha. Bilik ini, bilik see-through. See-through. Orang dalam boleh tengok luang, or orang luang boleh tengok dalam. Lah hotel-hotel lah, duk ambil dah konsep ni, konsep syurga ni. Yo, ni <guluh> arkitek-arkitek yang duk buat drawing hotel, dia pun duk baca kat benda ni. Macam mana nak jadikan hotel ni syurga? Haduk buat bagi sungai, tajri, mintah, tiara anda dah buat dah. Bilik hotel bawah lalu duduk main sungai, duduk lalu duduk buah dah ada dah. Dia buat pula bilik see-through. Orang dalam boleh tengok luang, orang luang boleh tengok dalam. Bilik sitro. Okay. Nabi SAW kata, surga ni ada bilik-bilik. Yang bilik itu orang dalam boleh tengok luang, orang luang boleh tengok dalam. Bila Nabi kata lagu tu, فَقَالَ Arabi Bangkit satu Arab badui. Wih, dia kata ni macam mana ni? Aku tak boleh bayang ni. Dia tak boleh bayang. Kita lah ni dah jumpa dah. Bukan kita bayang, jumpa dah. Bilik hotel daripada kaki dengan pancuk duduk nampak. Tak karut dah tuan-tuan. Dia buat sitro. Tak boleh, ha? Ya? cerita dia kita masuk pergi. Bini duk tengok daripada katil tu. Eh, kata anda duduk buat ni. Tengok kau tu. Kata, tengok kau tu. Sitro. Syurga tak apalah. Dia tak ada kencing berak. Dia tak ada apa. Dia kira duduk dalam tu duduk. Ini dunia tuan-tuan. Kena apa ke sikit, dia nak kena pergi. Kawan ni lagu duduk, duduk tengok lagu tu. Tak lalu kita. Tapi di syurga esok dia kata apa? Dia kata orang dalam boleh tengok luar, luar boleh tengok dalam. Faqama Arabi, bangkit Arab bedui ni. Dia faqala, "Liman hiya ya Rasulullah?" Bedui ni tanya. Dia kata, "Ya Rasulullah, ni siapa yang dapat bilik ni ni?" Bedui sudah syok. Siapa yang dapat bilik sitro ni? Qal, "Liman aqabal kalam." Nabi kata orang yang akan dapat bilik syurga yang sitru boleh tengok luar dalam ni ialah orang yang masa hidup di atas dunia cakap baik Apa kalam perkataan yang keluar daripada mulut dia masya Allah tak ada siapa sakit hati dia cakap orang dengar semua acceptable boleh terima dia marah pun orang tak sakit hati dia nasihat lagi lah orang rasa bersalah bila dengar nasihat dia macam tu Wa at'am at'am. Orang yang di atas dunia dulu, dia suka belanja orang makan. Cuma bulan puasa ni. Belanja orang buka puasa, kita dapat pahala macam dia. Tak kurang walau satu hun pun. Kita pun puasa, dia pun puasa. Kita dapat double pahala puasa. Pasal kita bagi dia buka puasa. Wa adama siyam. Orang yang puasa jaga sepanjang masa wa salla lillahi billail wan dan orang yang dap, dapat bilik itu adalah orang yang waktu malam orang tidur dia duduk semayang dan dia main umur-umur kita ni malam mesti bangkit meh. mesti bangkit bukan bangkit semayang bangkit pergi panjok mesti bangkit baru tidur sejak ke-12 pergi doa bangkitlah. Okay lah masuk buka lampu pupak-pupak buang ayam main tidur balik Sehari lagi 2 jam Pukul 4 bangkit pula Bangkit pula masuk pancok pula Nak main tidur lagi dah Buahlah dua rekaan dulu Buahlah dua rekaan dulu Tapi dia yang tidur apa ni pukul 2 pukul 4 aku bangkit lagi Asal lagi lah semayang Tak bayang Nampak kan kita ni selalu Yang duk jadi kot tengah duk kacau kita ni Iblis lah Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Ini orang yang akan mendapat syurga yang biliknya sitro. Mudah-mudahan Ramadan ini kita akan dapat mempertingkatkan lagi amalan kita yang kurang banyak ni. Nah, mudah-mudahan kita sambung bacaan kitab tu baru baca. Kita sambung bacaan kitab kita sikit ya eh, nak baca kitab malam ni. Kita masuk muka surat 152. Muka surat 152 masalah membuat belot itu diharamkan oleh syarak. Dia nak apa yang tu? Belot diharamkan oleh syarak. Belot ni apa? Atu dulu. Belot ataupun dalam bahasa hadis ni dia kata gulul. Gulul ni apa? Imam An Nawawi kata yang kata belot ataupun gulul itu ialah kianat. Kianat. Maksudnya apa? Orang bagi dekat kita teras kepercayaan, kita kianati kepercayaan itu. Kianat. Yang kata gulul, yang kata belot ni apa dia? suka ambil hak orang. Suka menceroboh hak orang. Hak orang, hak kita. Hak kita, hak kita. Ini gulul. Ini gulul. Pengkhianat ataupun pembelot. Yang kata gulul, kianat ini apa? Kaki sakau. Dia nak sakau. Hak orang semua dia nak. Dia nak gabus. Dia nak ambil kat dia. Semua nak ambil. Yang ni dia nak nak komision. Yang ni dia nak nak. Dia nak nak semua. Ini gulul. Dia kata. Asalnya yang kata gulul ni ialah orang yang mengambil harta rampasan yang belum dibahagikan. Itu asal dia. Bila berlaku perang, harta yang dirampas daripada pihak musuh tu dia panggil ranimah. Ranimah tu akan dibahagikan kepada orang yang ikut berperang. Dia tak dan tunggu dah nak bahagi, dia ambil dulu. Mesti dia ada satu benda dia berkenan. Dia ambil dulu. Itu gulul. Asal gulul yang tu. Tapi Imam Nawawi kata no, bukan macam tu gulul ini dia umum dia tak kira siapa-siapa juga yang mengkhianati amanah orang dia dianggap gulul itu kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala dia kata belot itu maknanya tiada mempunyai kepercayaan tak amanah itu gulul itu belot maka apabila orang percaya kepadanya maka ia buat menyalahi kepercayaan orang itu belot Orang trust dekat dia, orang percaya dekat dia, dia kian kepercayaan itu. Okey? Dia buka sekolah agama. Dia buka mahat tafiz. Orang percaya dekat dia. Orang pergi bagi duit, orang infak dekat dia dan sebagainya. Surah nak buat, duit tak siap-siap situlah. Kereta dia yang duit tukang kerah. Orang yang bagi melihat dan memerhati. Dia ingat nak tolong mahat Tafiz Dia ingat nak tolong sekolah agama Dia pergi bagi duit Hari tu minta derma Kata nak buat Benda tu duduk macam tu juga Kaitan dia duduk tukang Rupa kali lah setahun Tiga kali lah. Duk upgrade Duk upgrade Duk upgrade Tapi ustaz Ini belot Ini gulut Melainkan dia ada buat meniaga lain dia ada buat menjaga lain dan memang dia amanah sungguh. Hak orang bagi, asin, hak ni hak menjaga dia punya. Tak apa. Yang ni Allah saja yang audit dia. Orang di dunia tak ada siapa audit dia. Siapa tahu? Sendiri tahu. Kalau dia belok, dia tahu. Dia jawab dengan Allah. Dia isu so answerable kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimah ini Allah sedih. Orang bagi kepercayaan, dia kianati kepercayaan itu. Maka apabila orang percaya kepadanya dan dia buat menyalahi kepercayaan orang itu. Seperti seorang mati meninggalkan wang kepada seorang anaknya. Dia buat contoh. bapa ada anak lima orang. Lima anak ni dia ada seorang dia percaya. Daripada lima anak ni dia ada seorang anak yang dia percaya. Okay. So dia beritahu ke anak yang dia percaya ni. Duit ayah dalam bank ada banyak ni duit ayah dalam bentuk apa ni ada banyak ni bawah tikang ada banyak ni duk rendam buat sorok dalam tangki ayah ada banyak ni abang dekat anak dia percaya anak dia berkata tak apa ayah ok ayah tak apa besok ayah amanah dekat hang yang ni semua dekat adik-adik semua hang urus semua ok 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 ayah dia jalan dia pun abang dekat adik-adik semua dia kata duit ayah ada lebih kurang 30 ribu ya. Padahal ada tiga tu ibu. Dia tak ada tiga puluh ibu. Dia gulun. Dia belot. Dia tidak amanah. Kepada ayah dia dan keluarga dia sendiri. Dia buat contoh seorang mati meninggalkan wang pada seorang anak. Maka anak yang lain tak tahu berapa banyak wang yang ditinggalkan oleh ayah. Maka datang anak yang ditinggalkan wang padanya berkhabar kepada waris yang lain. Iaitu RM10,000 sahaja. Padahal RM12,000 ni. Tulis kitab ni tahun lima puluhan dulu dia buat contoh banyak tu tu kira banyak lah sepuluh ribu dengan dua belah ribu lah mana ada semang sepuluh dengan dua belah nampak dan dua ribu telah diambilnya dengan tiada siapa tahu dia sakau dua ribu kat dia dia sudah sakau dua ribu kat dia adik-adik dia dia bawa sepuluh ya padahal dua belah ini contoh yang dibawa oleh Syekh Idris Al-Marbawi maka oleh syarak haram ia dalam agama itu haram itu haram. Itu sudah kira tipu. Bermula dalil yang menunjukkan hati yang demikian adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Kata dia, Ani bin Abbas yang kal, Nazalat hazihi al-ayah, Wa ma kana linnabiyin an ya'ullah. في قطيفة حمراء افتقدت يوم بدر دي kepada seorang sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kata dia turun ini ayat kira-kira maknanya dan tiada sayogia bagi seorang nabi itu membuat belot pada sehelai kain baldu merah. Jadi zaman nabi. Nabi dengan sahabat-sahabat pergi perang harta rampasan dah dapat letak satu tempat. Ada sehelai kain baldu merah. Cantik sikit kain ni. Jadi, sahabat-sahabat yang pergi perang ni benar ni eye catching baldu merah sudah tarik mata mereka pergi tengok weh dia tekaran kain tu pun dapat aku cantik semua pakat duk teringin Okay. Mai masa nak bahagikan harta rampasan ni ranimah ni baldu merah tak ada baldu merah tak ada tak tahu siapa ambil itu cerita dia yang telah hilang ia pada hari perang badar dan baldu merah itu setengah daripada barang rampasan daripada kafir yang kalah di dalam perang pada hari itu berlaku kes tu macam tu masalah kehilangan sehelai kain baldu daripada kumpulan barang-barang rampasan pada perang badar apabila telah hilang kain baldu merah itu daripada barang rampasan maka sudahlah jatuh salah sangka setengah daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam. tengok tengok kain baldu merah tu missing. missing, tak ada. Sebahagian sahabat ni sudah mula berprasangka. Dah mula berprasangka, mula hang duk tengok aku, duk tengok duk tengok siapa yang selinap. Siapa yang pi ambil kain tu dulu sebelum dibahagikan. Lebih teruk lagi apa dia? Dia kata maka sudahlah jatuh salah sangka setengah daripada sahabat Nabi akan yang mengambil kain itu ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa punya orang? Dia pun boleh syak kata Nabi yang ambil benda tu. Tu nak kata apa manusia? Yang tu yang kata manusia. Dia boleh syak kata Nabi ambil. Masya-Allah. Sebagaimana kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dia kata faqala ba'dunnas la'alla rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhazaha maka kata setengah daripada mereka itu barangkali nabi sallallahu alaihi wasallam sudah ambil dulu ada orang sudah keluar macam tu bila keluar perkataan setengah sahabat nabi yang demikian itu Maka Allah subhanahu wa ta'ala lepaskan salah sangka mereka itu dengan turunnya Quran. Ha, tak apalah Nabi. Faham Allah hantar amai ayat Quran? Nak bersihkan Nabi daripada sangka buruk itu. Maka itulah kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Fa'anzalallahu tabaraka wa ta'ala wa ma kana linabiyin an ya'ullah ila akhir ayah. Dan diturunkan Allah Tuhan yang maha suci dan maha tinggi akan satu ayat Quran. Maknanya tidak sayogia dan tidak sewajarnya dan tidak sepatut sekali-kali bagi seorang nabi seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat perbuatan belot itu. Turun ayat Quran. Adakah hangpa boleh ingat nabi buat benda ni? Turun ayat. Begitu. Biasalah berprasangka ni biasa. Kan nabi hari giliran dia di rumah Aisyah radhiyallahu anha isteri isteri Nabi ramai hari giliran di rumah Aisyah tengah yuk Nabi bangkit Aisyah ni kan dia muda dia kahwin dengan Nabi dia muda jadi kebudak-budakan tu ada lagu Bobal Lena Tengok Nabi bangkit buka mata sebelah tengok eh dia prasangka dia ingat Nabi nak bangkit pergi rumah bini lain. Ah, ha, nampak. Nabi bangkit, Nabi Nabi dengan Aisyah tidur. Nabi pakai kasut, ambil kain, Nabi keluar. Aisyah ni satu macam yang ada ikut kat belakang. Nak tahu nak pergi rumah siapa. Tengok-tengok Nabi pergi ke perkuburan bakai pada muka. Nabi pergi kubur. Nabi sampai sana, Nabi doa dan dan dia rasa bersalah rasa guilty Allah aku dulu ingat macam-macam kat Nabi lari balik Nabi nampak kelibat bayang dia duduk lari balik tu Nabi nampak Nabi buat tak tahu lah balik sampai di rumah Nabi kata dekat dia Nabi kata Aisyah Hang kata tadi Hang nampak Nabi Hang kata tadi nampak kalut dalam gelap ni lari balik tuan-tuan sampai mesti penat ham-ham-ham ni aku tak tahu Nabi kita hang tadi? Hmm, dia kata dia hang ke Nabi kata takkanlah aku seorang Nabi nak bohong. Nabi kata. Minta ampun balik. Ya. Nampak? Prasangka. Okey? Ini sahabat prasangka Nabi curi kain tu. Allah buat turun ayat Quran. Allah kata apa? Maka nali nabiin ayahullah. Tak mungkin seorang Nabi nak buat kelakuan belot macam tu dengan mengambil di belakang mata orang sehelai kain baldu yang telah dikumpul sama-sama harta ghanimah di dalam perang badar itu. Padahal Nabi SAW sangat tahu tentang hukum pekerjaan itu. Maka janganlah sekalian kamu salah sangka pada kerja yang tidak layak dibuat oleh seorang pesuruh Allah. Iaitu Nabi SAW. Dan dikatakan ia memperbuat yang demikian itu. Gamak apa tuduh Nabi dia ambil kain tu macam tu maksud ayat tu baik per, per, dan firman Allah Subhanahu Wa Taala yang berikutnya wa may yalul ya'ti bima ghalla yaum dan bermula mereka yang membuat belot itu yakni ambil barang daripada ganimah itu di belakang mata orang lain nescaya pada hari akhirat esok dia akan datang dengan memikul barang yang dia belot itu Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Hadis Nabi bagi tahu apa dalam hadis lain. Riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kata dia qala Nabi sallallahu alaihi wasallam 'Sayaati' 'ala nasi sanawatun khadda'at. Hadis ini saya baca di masjid simpang 4 pada tahun buruk. Dia apa viral riuhlah. Boleh. Kan? Viral tak apa, dia pi bubuh pula gambar video orang politik pula. Allah. Jenuh menjawab saya. Kan? Ni lah jadi style gitu, tu. Style dia ambil ceramah, buat suara latar, gambar dia buah gambar politik semasa. Dia buah politik semasa. Hari ni, lagu luku pala kau ni, esok lagu luku pala kau ni. Kawah cakap tu nak kena jawab. Kawah cakap tu nak kena jawab. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian. Adalah telefon mai, Uh, Ustaz ni saya daripada uh, video jenuh kita ni. Saya bercakap tu 10 tahun dulu. Kita kata tak ada kena mengena dengan isu politik semasa. Kata, Tapi benda agama ni dia relevan sepanjang masa. Jadi hak bercakap 10 tahun dulu. Dia pasang-pasang dia matching dengan lah ni. Dia matching. Jadi orang yang tak tahu saya bercakap ni dah 10 tahun. Mereka kata, saya mengulah isu semasa hari ini. Kata. Saya kata kat kawan telefon, itu betul lah kena pergi mengaji. Saya kata. Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah Kan? Baik. Nabi kata apa? Saya ati ala nas sanawatun khadda'at. Nabi kata akan mai kepada manusia ni satu zaman yang di dalam zaman itu khadda'at. Penuh dengan tipu-menipu di antara satu sama lain. Dia akan main zaman tu. Zaman manusia jadi sabut. Yusaddaqu fi hal kadhib. Penipu dia anggap betul. Dia main. Wa yukadzabu fi hal sadiq. Orang yang betul dia anggap penipu. Dia terbalik kuang. Dia jadi lagu tu. Orang hak lurui, hak betul, hak amanah, hak pegang agama, dia anggap sebagai orang jahat. Hal jahat ni pula dianggap sebagai hero dalam masyarakat. Dia jadi terbalik. Wa yu'tamanu fi hal kha'in. Satu orang yang pengkhianat diberi amanah. Dia kata. Wa yukhawanu fi amin. Orang yang amanah dituduh khianat. Siapa kata? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Wa fiha ar Bila jadi macam ni, orang yang dipanggil ruwaybidah dia bercakap orang dengar. Sahabat tanya Nabi, "Wa ma ar-ruwai bidoh? Siapa dia ruwai bidah tu? Nabi kata, "Ar-rajul at-tafi fi amri fi amri al Orang bodoh. Tapi dia menjuarai isu-isu dalam masyarakat. Dia tak tahu apa. Tapi pandai bercakap. Kerana pandai bercakap tu, orang percaya cakap dia. Bila mai keadaan ni, tunggulah melingkup alam ini. Maknanya apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu akhir zaman pengkhianatan ini cukup banyak jadi, cukup banyak. Karena itu surah disebut sebagai tanda-tanda kiamat. Dalam Quran surah Al-Anfal Tuhan kata innallaha la yuhibbul khainin. Allah tak suka kepada orang yang khianat. Allah tak suka. Dalam ayat lain dia kata apa? Wa ma kana linabiyyin an ya'ul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Tak mungkin nabi akan buat kianat. Kerana orang yang buat kianat, apa yang dia kianat atas dunia, benda tu akan duduk atas tengkuk dia di hari akhirat itu. Quran kata. Kalau atas dunia ni kita tipu, kita buat kianat melibatkan binatang ternakan, di hari akhirat esok binatang tu akan duduk atas tengkok kita satu pada masya boleh tengok ni duduk bawa lembu atas belakang kalau yang kita kianati itu tanah kita duduk terkinja-kinja dalam ditanam sekat badan dalam tanah apa benda yang kita kianat di atas dunia dia akan duduk atas belakang kita di hari akhirat esok siapa kata Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam Quran muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam sebuah hadis lain riwayat pada Abi Hurairah radhiyallahu an. Dia kata qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaum. Duduk, -duduk elok-elok ni Nabi bangkit berdiri. Nabi bangkit berdiri fa zakarul ghulul. Nabi cerita pasal pengkhianatan, pasal belot, pasal pecah amanah. Fa wa azama amrah. Cara Nabi bercakap tu menunjuk kata isu buat kianat pecah amanah ini, ini isu besar. Isu besar. Summa qala la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamah ala raqabatih ba'irun lahu rugha. Nabi kata, jangan sampai di hari di hari akhirat isu. Ampa ni hadu ada depan aku ni, mai cari aku di padang mahsyar esok, mencari aku dalam keadaan duk bawa ba'ir, duk bawa unta atas belakang. Nabi kata jangan sampai macam tu. Aku tak mau tengok benda ni. Yaqul ya Rasulullah aghithni. Nama jumpa Nabi dia kata ya Rasulullah aghithni, tolong saya, tolong saya dalam keadaan duk bawa unta atas belakang. Tolong saya, tolong. Saya. Fa akul. Nabi kata la amliku syai'an qad ablaqtu. Nabi kata hari ini aku tak boleh tolong sebab aku dah habaq dah dulu. Ni pengkhianatan ni. Dia tipu untung yang dia dapat apa dia? Dia dapat unta. Dia tipu untung yang dia dapat, dia dapat kuda. Kalau zaman hari ini dia tipu, dia dapat kereta. Kalau zaman hari ini dia tipu, dia dapat rumah banglo. Kalau hari ni dia pergi tipu, dia dapat duit ringgit, dia dapat maiz perak, dia dapat share, macam-macam. Benda tu semua nanti main lungguk atas belakang dia di hari akhirat esok. Semua orang tengok, oh dia ni patutlah tengok senang lenang. Oh, semua orang. Orang tahu aib kita tu sudah jadi azab di hari akhirat esok. Orang oh, duk percaya kat kita. Orang bagi respect dekat kita. Tengok-tengok akhirat esok, oh dia. Tuan-tuan kena jaga. Nabi kata hari itu jangan mai jumpa aku, minta tolong dekat aku. Aku tak boleh tolong pada hari itu. Nabi kata pasal apa? Pasal aku dah habaq benda ni. Hampa buat, hampa tanggung. Hadis itu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Cerita-cerita tentang pengkhianatan ni. Dalam sebuah hadis lain riwayat daripada Mus'ab bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Dia kata dakhala Abdullah bin Umar ala bin Amir ya'uduh. Satu hari dia kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab pi ziarah satu kawan yang bernama Abdullah bin Amir wa marid. Abdullah bin Amir, Ibnu Amir ni sakit. Sakit anak Sina Umar mai ziarah dia. Faqala ala tad'u Allah li bin Umar, Ibnu Amir ni sakit. Sakit tua. Bila tengok anak Sina Umar mai, dia pun kata dekat anak si Lomak ni. Dia kata, hang mai tengok aku, hang tak mau doa bagi aku sihat. Takkan mai tengok saja, doa lah hang orang baik, hang orang alim, hang orang salih. Tolonglah doa dekat aku. Mudah-mudahan sakit aku ni ringan. Sakit aku ni berkurangan. Tak maukah doa dekat aku? Qal, kata Ibnu Umar, Inni sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, La tuqbalu salah bi ghairi tuhur. Abdullah bin Umar bin Al-Khattab dia kata apa? Dia kata aku masih ingat lagi Nabi kata. Nabi kata apa? Tak sah semayang kalau tak ada ayat semayang. Wala sadaqah min ulul. Nabi kata tak guna hang bagi sedekah kalau sedekah itu daripada duit haram. Tuan-tuan, orang hari ini dia pergi makan duit haram. Lepas pencin dia pergi buka mahat tafiz. Agak-agak tuan-tuan dia boleh cuci kan? Agak-agak tuan-tuan boleh cuci dah ya, benar ni. Duit haram. Lepas pencen buka mahat tahfiz. Duit daripada mahat tahfiz tu dia kata yang ni saya pakai duit gaji saya hak bersih Boleh ah cakap begitu. Boleh. So masuk neraka Tuhan buah dia dalam tundram Balik bali masuk neraka. Eh dia kata ni pasal apa buah saya dalam neraka saya dulu ada mahat tahfiz ada apa semua. Eh Tuhan kata dah aku bakar tong aku bukan bakar ha? Boleh tak? Nak nak pakai logik macam tu. Dah saya duit haram tapi ni saya pergi haji ni duit halal, duit gaji saya saya pergi haji ni. Ha duit-duit ketang ni semua saya tak pakai untuk pergi haji. Boleh lah buat begitu. Tak boleh tuan-tuan, tak boleh. Satu sen pun duit tu dok ada dekat-dekat kita. Benda ni nak edik kacau kita buka hari ni. Nak kacau di sana tu, no. hari susah itu tu. No. Hari tu dia akan kacau kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bila Abdullah bin Umar bin Al-Khattab pergi ziarah Ibnu Amir sakit, Ibnu Amir kata dekat dia, "Tak mau doa dekat aku ke aku sakit ni?" Dia jawab apa? Dia kata, "Allah tidak terima semayang kalau tak ada ayat semayang dan Allah tidak terima sedekah kalau sekiranya daripada duit tak elok." Wa kunta 'ala al-basrah, dia kata. Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Cerita ni dah 20 tahun dah. Ibnu Amir dulu pernah jadi gubernur di Basrah. Dia ni, Ibnu Amir, Abdullah bin Amir ni dia sepupu Sayyidina Osman. Sepupu Sayyidina Osman bin Affan. Kan isu Sayyidina Osman yang sampai kena bunuh tu isu dia apa? Isu orang tuduh Sayyidina Osman ni nepotism. Dia lantik adik barik untuk pegang jawatan. Di antara yang dilantik jadi gubernur di Basrah ni, Ibnu Amir. Ibnu Amir ni sepupu. Sepupu sebelah bapa. Bapa Sayyidina Osman dua beradik dengan mak kepada Ibnu Amir. Dua beradik. Jadi dia ni bagus, Ibnu Amir ni bagus. Semasa dia jadi Gabenor di Basrah, semua orang puji. Pentadbirannya bagus, disenangi oleh rakyat, semua cantik dia ni. Rekod dia clean, cantik. Tapi ada satu cerita sampai dekat Abdullah bin Umar bin al khattab Pasal duit punya cerita. Ada satu kes. Duit punya cerita. Kononnya dia ada tak serah duit ke macam mana masa dia jadi gubernur tu. Jadi Abdullah bin Umar bin Al-Khattab ni dia duk ingat benda tu. Dia duk rekod benda tu. Tengok tuan-tuan, sahabat Nabi dia punya jaga benda-benda ni. Dia duk ingat benda tu. Bila pi tengok kawan ni sakit, tang sakit pi ziarah dia pi ziarah. Bila pi kawan ni kata hang doalah kat aku sikit aku sakit ni. Dia kata aku tak boleh doa dekat hang pasal apa? Pasal 20 tahun dulu masa hang jadi gubernur di Basrah, hang ada cerita ketang sikit dia kata. Dalam syarah hadis kata apa? Berkaitan dengan isu duit tak serah ke apa macam mana dia tak tahu. Dia tetap guna aku doa dekat orang yang macam hang ni dia kata. Ya Allah wa akbar tuan-tuan. Sampai macam tu sekali. Kita mau doa. Muslimin dan muslimat ini rahmati Allah Sahabat Nabi ini dia ada kadang, -kadang sampai peringkat tu. Dia tak boleh, dia tak boleh nak kompromis dengan benda-benda tak betul ini. Dia tak boleh nak kompromis. Jadi dibawa mai hadis tu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Cerita tentang bahayanya bila kita terlibat dengan cerita-cerita ketak macam ni. Dan hadis riwayat daripada Sauban Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man mata wa bari'un min salasin al-kibr wal ghulul wad dain, dakhala jannah Hadis sahih riwayat al tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Barang siapa mati dan dia mati dalam keadaan dia bari, dia bebas daripada tiga benda ni, dia masuk syurga." Nabi kata, "Siapa-siapa yang mati pada hari matinya dia bebas daripada tiga benda ni. Dakhalal jannah, Nabi kata dia masuk syurga. Apa dia? Al-kibar. Dia tak pernah takabur. Hari mati dia ni, dia bukan satu orang yang takabur. Masya Allah. Hmm? Dah baru ni meninggal apa? Profesor Kamal. Oh, Masya Allah orang oh bagus. Profesor Kamal Hassan. Masya Allah orang oh bagus. Dia ni satu orang akademik, tokoh akademik yang disegani, yang dihormati, yang dia apa. Siapa kenal dia daripada zaman awal? Bukan baru, daripada zaman awal sampai lah hari mati dia. Satu orang yang tawaduk. Bagus. Kawan rakan ni menangis bila dengar kematian dia. Orang Kelantan dia ni. Profesor Kamal Hassan. Orang-orang macam ni. Dia bukan baru baru Dia memang bagus. Tanya siapa pun sebut nama dia. Subhanallah. Tak ada siapa akan kata dia ni ada tulis dakwat merah. Semua kata dia bagus. Siapa yang mati dalam keadaan macam tu? Dia tidak ada dalam diri dia al-kibr. Takabur. Tak ada. Surau tu yang dia semayang mayat dia dekat bangi tu. Surau tu. Surau tu kuliah pengajian dia tak menangis. Dia ada. Mayalah siapa yang mengajak pun dia ada. Dia tu lagi halim sepuluh kali bila kawan ada main mengajak ni. Dia pergi, dia attend, ambil keberkatan majlis ilmu. Baik. Siapa yang mati dalam keadaan tidak ada takabur, dah khalal jannah, Nabi kata. Mati dalam keadaan tidak terlibat dengan hulul, dengan pecah amanah, dengan duit tak elok. Dia mati, dia bersih daripada benda ni semua. Dah khalal jannah. Satu ribu ringgit yang ada dalam akaun dia tu, semua duit bersih. Alhamdulillah pejam mata rapat jalanlah pilah selamatlah dia dunia akhirat Wadain mati dalam keadaan dia tak ada hutang hutang yang nak buat susah orang kan orang tu kata masa nak main minta hutang dia dah minta menyembah kat kita lepas tu masa nak tuntut beli hutang kita kena pergi sembah kat dia pula pergi hutang macam ni karut dia nak meminta hutang, dia sembah kita, dia apa macam bagi janji nak bayar balik. Saya, dalam bulan ni juga saya bayar balik. Dalam bulan ni ni lima tahun dah tak bayar. Tali pun dia tak angkat mesej, dia tak jawab. Pergi depan rumah dia, nampak dia lari masuk di dapur. Dia macam tu punya duk buat. Mati dalam keadaan macam tu. Kalau mati dalam keadaan dia tak ada hutang dengan siapa-siapa yang nak bagi jadi susah ni. Dah khalal Nabi kita hadis tu hadis sahih riwayat At-Tirmizi. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi dulu 9.45. Okey, mudah-mudahan apa yang kita tengok pada hari ini memberi manfaat kepada kita semua. Insya-Allah akan datang kita akan tengok kisah Jabir bin Abdullah. Kisah Jabir bin Abdullah. Sahabat Nabi ini cerita lagi panjang. Jabir bin Abdullah ni dia ni apa tuan-tuan? Adik-beradik perempuan ada tujuh orang. Dalam sahih Bukhari kata tujuh orang adik-beradik perempuan. Dengan kerana tu perang Badar, perang Uhud dia tak dia tak pi, pak dia tak bagi pi. Bapa dia Abdullah ni, Abdullah bin Haram ni tak bagi dia pi perang. Pak dia kata kalau aku pi hang pun pi perang, kalau aku mati hang pun mati syahid dalam medan perang, ni tujuh beradik perempuan ni siapa nak jaga? Pak dia kata, hang tak boleh pi. Bapa saja pi. Dan pak dia pi, pak dia syahid. Dan dia kena jaga adik-adik dia. Adik-adik ada -adik, beradik -adik perempuan dia dia kena jaga. So, masa bapak dia ada perang Badar, perang Uhud dia tak pergi. Pak dia syahid dalam perang Uhud. Lepas tu baru dia join dalam peperangan. Kita nak tengok pula cerita tentang Jabir bin Abdullah ni. Lepas daripada mati bapak dia tu apa dia buat? Oh, cerita dia ni panjang tuan-tuan. Bai'atul Ridwan. Perjanjian Ar-Ridwan yang buat di Hudaybiyah. Dia salah seorang terlibat dalam perjanjian tu. Perang Siffin. Perang Siffin di antara siapa? Muawiyah dengan Sidina Ali bin Abi Talib. Abdullah bin apa nama Jabir bin Abdullah ni dia dia side di belah mana? Kita nanti tengok akan datang. Dia side sebelah Sidina Ali ke? Dia side sebelah Muawiyah ke? Kita akan tengok dalam perang Siffin ni. Apa isu sebenarnya perang Siffin ni? Apa isu dia? Perang sifir ni perang sedara. Sedara maksudnya apa? Perang Islam sama Islam. Satu yang merugikan, tuan-tuan. Islam sama Islam ni bila bergaduh, satu benda yang sangat merugikan. Tentu jadi hari ni, bergaduh. Tak ah, kena yang tak kena lagi. Parlimen jadi macam sarkas. Tak habis-habis. Tak boleh tapi sit down duduk sembang bincang elok-elok? Hang tak puas hati tambalah bagi tahu, aku tak kenal kau. Ke hang. Duduk elok-elok, sembang elok-elok demi untuk orang Islam dan agama Islam. Tak boleh ke nak nak buat bagi elok tak boleh ke? Kita tak faham, orang politik dia baru faham. faham. Bagi, dia baru faham pasal buat dulu sekali. Kita tak faham. Apalah sangat Hang mengucap dua kali syahadah, aku mengucap dua kali syahadah. Hang semayang mengadakan Kaabah, aku pun semayang mengadakan Kaabah. Hang duduk dengar ayat Quran tafsir, aku pun duduk dengar Quran tafsir. Hang belajar hadis, aku pun belajar hadis. Apa masalah? Tak bolehkah bagi satu call ke kan ambil satu WhatsApp pergi apa ke nak jumpa nak sembang lani lagu ni. Kami bukan tak kami tak berkenan benda ni benda ni bukan ni. Boleh dah kita sembang. Yang ni yang orang putih kata apa? Dia yang orang putih lah ni. Dia kata, history teach us that man learns nothing from history. Oh, nampak? Dia kata, sejarah mengajak kita. Bahawa manusia ni tak belajar daripada sejarah. Udah syak dia kata-kata ni. History teach us that man never learn. Man learn nothing from history sejarah yang berlaku ni tak pernah kita belajar. Siapa begitu? Sejarah beritahu kat kita. Kita tak belajar daripada sejarah. Muslimin dan muslimat ini rahmat Allah. Oh, banyak ayat Quran mai suruh kita ni bersedekah. Apatah lagi sama-sama Islam. Oh, banyak hadis Nabi mai suruh kita ni jadi sedekah. Tak buh mana ayat Quran dengan hadis tu? Kita buh mana? Muslimin dan muslimat ini rahmat Allah. Dulu jadi perang Sifin, perang saudara. Tentu boleh bayang Muawiyah bin Abi Sufyan, hapai 30 Quran tu ada dalam dada dia. Perang dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lepas habis perang Sifin jadi perang Jamal di antara Ali dengan Aisyah radhiyallahu anha. Merugikan tapi sahabat sendiri tu, sahabat sendiri yang terlibat dalam perang tu. Kalau kita baca balik cerita, Sayyidina Ali bin Abi Talib perang dengan Aisyah radhiyallahu anha. Tentu sampai berita dekat Sayyidina Ali, kata Aisyah jatuh daripada unta. Ali bin Abi Talib ni, terus ambil satu kuda cantik punya, dia pacu kuda tu. Dia redah tengah-tengah orang duduk perang ni. Dia pergi sampai ke tempat yang kata Aisyah jatuh daripada Jamal tu pergi perang zaman ambil sempena Aisyah jatuh daripada Jamal daripada unta yang dia naik dia pi tayap ni nak terucut tiga empat kalilah. dia pi dia tanya apa dia kata ibu ibu okey ke Aisyah kata okey alhamdulillah naik balik kuda balik Seusai, bila habis saja perang ni, Ali pergi masuk round dalam medan perang, jumpa sahabat-sahabat yang terkorban, sahabat-sahabat yang hafal 30 juzuk Quran, mati bergelimpang dari sana sini. Ali kata apa? Ali kata kalau masa ni boleh gostan balik, aku aku akan pastikan tidak jadi perang ni. Itu history, itu sejarah. Itu sejarah. Dia kata, Benda dah jadi, dia kata kalau boleh patah balik Aku akan cari seberapa banyak cara. Tak mau jadi benda ni. Macam itulah kita hari ni. Cari jalan. Kalau ada 10, cari 11 jalan. Kalau ada sudah cari 20 jalan. Jangan bergaduh sama orang Islam. Kita tangguh dengan tasbih kafar. Kita terkejut kita dia wazir. nah Kita tangguh dengan tasbih kapal. Subhanakallahumma bihamdika. Asyadu la ilaha illa anta. Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتوصيح. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعزيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم